Assalamualaikum, selamat hari raya kepada semua. Jadi hari ni kita nak dengar ucapan perayaan daripada TFC Senar Bahak. Jom kita dengar daripada TFC Direct dan TFC Lab dulu. Okay, jom. Tinggal pula kamera ni. Kami dari staf TFC Lab dan TFC Direct ini mengucapkan Selamat Hari Raya, maaf Zahir dan Batin. Baik, seterusnya kita dengar pula ucapan daripada unit teknikal. Kami daripada unit teknikal ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin. Jom kita dengar pula ucapan daripada unit pemasaran. Beratlah unit tu. Okey, kita tengok pula unit pentadbiran dan kewangan. Okey, sekali you eh. Tak ni ambil dulu. Okey. Kita ucapkan raya sekali. Kami dari unit pentadbiran dan kewangan ingin mengucapkan selamat tengok cari CEO ni kat office ni tak ada. Dengar cerita ada padang. Jom kita tengok you buat apa. Kami daripada Terengganu Football Club Senyam Rahat ingin mengucapkan Selamat Hari Raya.